Sini mereka. Ha. Ha, dia bukan nak kata apa lah kan. Ni juniors of the record ni. Book, masuk book. Cium burung. Oh, aku takut Ni, fokus. Mak. Engkau tak masukkan mulut kejap, Mak. Masuk kepala. Okey. Tahu tu. Kau pegang betul. Kau patung kan. Kau tak kau pegang kaki dia ni. Kaki dia kau pegang. Kaki dia Macam ayam pakai sayap. Benda tak kuat. dah lu. Okey. Cakap tu. Lagi sekali. Ini. Tadi tak menjadi. Ini baru jadi. Bawa apa? Besar sikit mulut. Masuk dalam tu. Oh, tadi. Tiga saat. Dah. Belum. Tak betul. Waduh. Dah rekam. Belum. Burung apa? Tengah rekam. Burung apa? Yes. Ni. Burung weh. Ni. Ni burung. Ni. Mampus main burung Boleh mana masuk ni. dalam bufa tu. Kau tak boleh tahan dia ke Mi? Dah. Licin lah bulu. Hei! Tunggu piau! Tepi kau! Sayang. Jangan lagi sayang. Ini anak lagi ni. Bau paing dia, bau. Nawi memang mau pain. Dia suka yang mau pain ni. Degil lah kau di burung Coba Mak. Ni buat sama ni. Bas ni. 3, 4. Guinness Book of the Record ni. Orang biasa patuk ular Ini patuk burung. Pakai marah. Tutup. Burung kesawari. Okey. Faham. Jom. Tapi dah boleh terbang burung. Burung lagi tu. Baik, aku takut dia ni dia tak terbang Mi. Boleh. Cuba kau bagi dia biskut. Dia terbang ni. Kau bagi dia biskut hancur. Tengok ya. Dia tak ada gerbang tu. Betul anak lagi. Dia terbang Mi. Jangan. Ambil. Dia terbang Mi.